InsyaAllah akan kami bacakan Kitab Kifayatul Muhtaj Daripada faedah Hal yang berkaitan dengan Peristiwa Isra' dan Mi'raj Bagi diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Mudah-mudahan bermanfaat untuk kami Tuan-tuan dan perempuan sekaliannya InsyaAllah Telah kami sentuh dan telah kami sebutkan peringkat permulaan berlakunya peristiwa Isra' dan Mi'raj peristiwa Isra' dan Mi'raj ini merupakan mu'jizat daripada sekalian mu'jizat-mu'jizat -mu yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ianya merupakan mukjizat yang sangat besar yang mana dengan peristiwa mukjizat ini Allah telah mewahyukan telah memberikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah semahyang untuk ditunaikan dan ditunaikan oleh umatnya. Perintah semahyang tu Allah Taala jemput Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui satu peristiwa mukjizat yang sangat ajaib luar daripada kemampuan akal untuk memikirkannya. Maka ia merupakan salah satu daripada perkara-perkara yang mencari adat yang mana wajib atas tiap-tiap umat Islam baik laki perempuan beriman berlakunya peristiwa Israq dan Mi'raj dengan roh dan jasad. Jasad siapa? Jasad baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roh siapa? Roh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan mimpi-mimpi bukan. Memang sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam merasakannya. Yang ini berlaku ke atas diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بارقنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memperjalankan hambanya. Yang ini yani baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa, ala alihi wa dalam ayat itu Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat abdihi hambanya abdun hamba dia tak sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau dia tak sebut gelaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangkat Rasulullah martabat Rasulullah rasul nabi tapi digunakan kalimat abdun ini menunjukkan bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan sekalian ham, daripada sekalian hamba-hambanya nabi yang paling istimewa sekali dari sudut ubudiahnya kepada Allah Subhanahu wa taala tidak ada serupa martabat ubudiah yang sama seperti ubudiahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Tuhannya maknanya kalau nak jumpa orang takwa nabi yang paling takwa nak jumpa orang yang paling rajin ibadat nabi yang paling banyak sekali beribadah kepada Tuhannya nak jumpa pujian yang paling tinggi kepada Tuhan sudah tentu jawapannya adalah pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segala-galanya lah hal yang mana sebagai seorang hamba yang patut sebagai seorang hamba semuanya ada pada diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab itulah menggambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala tahap ubudiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatasi pada semua sekali hamba-hamba yang ada baik Rasul-rasul dan nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maupun yang akan datang martabat ubudiyah yang paling tinggi sekali adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang benar-benar diiktiraf sebagai hamba ni adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu mana-mana hamba kalau diiktiraf di sisi Allah sebagai hamba jadi hamba betul lah. Perangai dia hamba, hati dia sebagai seorang hamba, kelakuan dia segala-galanya adalah benar-benar sebagai hamba Allah maka Allah iktirab sebagai hamba. Kalau iktirab sebagai hamba tu maknanya apa tu? Memang sungguh sebagai hamba kepada Allah, bukan hamba kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hamba yang sebenar-benarnya di sisi Allah adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak syak lagi. Sebab itulah Rasulullah adalah orang yang paling banyak berserah yang tulen penyerahannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Batu siapa-siapa yang menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai sumber panduan, maka ia menyusuli ataupun menyusuri jalan menghambakan atau mengabdikan diri kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Sebab itu kita kena ikut akhlak Nabi SAW alaihi wasallam. Kena ikut sungguh-sungguh ikhlas. Apa yang diajarkan oleh Nabi SAW alaihi wasallam kita buat semata-mata untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita dari kalangan golongan hamba-hambanya yang sah yang soleh mendapat syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak insya-Allah. Maha suci Al Maha suci Tuhan, yakni Maha suci Allah yang menjalankan dengan hamba-Nya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam daripada Masjidil Haram, yakni diperjalankannya pada waktu malam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram di Makkahul Mukarramah Masjidil Aqsa di Palestin. Semoga Mudah Allah Taala menyelamatkan orang-orang Palestin dan saudara kita di bumi Palestin. Semoga Mudah Allah menggantikan kesabaran mereka itu dengan balasan yang baik, kebaikan yang besar, kemuliaan sebagai syuhada di dunia dan di akhirat, insya Allah. Dan kita terus berdoa untuk keselamatan, baik khususnya di Palestin maupun di tempat-tempat lain pun gitu juga kita doakan. Jangan kita mendoakan saja untuk orang-orang Palestin, untuk saudara-saudara kita yang di luar sana. Sampai kita lupa pula Sedara-sedara kita yang dekat ni Dengan sedara-sedara kita yang dekat ni Kita bermusuh pula Ambil hak dia Maki hamun dia Cerca dia <coughs> Buka aib dia Ini ha, Ni tak tak betul Sebab asal dia Seakidah dengan kita Satu kiblat dengan kita Kira saudara sesama agar Saudara sesama Islam Jadi kita doakan untuk kebaikan umat Islam umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seluruh dunia khususnya di Malaysia. Sebab kita orang Malaysia kita doakan lebih lagi untuk orang Malaysia. Sebab kita duduk kat Malaysia. Ya ke tak? Hmm. Ada orang tanya saya, perlu ke kita doakan dengan perlu ke kita doakan raja ke apa ke? Eh apa pula tak perlu pula. Doakanlah. Ha. Tak perlu tanya soalan macam tu. Kalau ada orang kata tak payah doakan dia tu jahat tu. Siapa pun lah. Baik orang berpangkat tak berpangkat. Kalau ada orang datang kat kita. Tak payah doakan dia tu. Dia bukannya doakan kita pun. Eh tak elok macam tu. Kita doakanlah dia. Apatah lagi dia seugama dengan kita. Kita doakan dia. Nah, Kita doakan. Kalau kau rasa dia tu tak berapa baik. Kau doakanlah dia jadi baik. Andai kata dia tak baik juga. Sekurang-kurang tidak. Kau telah berdoa kepada Tuhan. Doa tu ibadah. Iba ibadah. Nah, kadang-kadang ni kita sombong, kita rasa orang, kita rasa orang lebih jahat daripada diri kita. Kita lah yang paling baiknya. Padahal kita ni yang jahatnya. Hati tu berpenyakit. Sebenarnya kitalah yang yang lagi berhajat akan doa orang ramai. Sebab tu bagus kalau kita dapat sempat doa sama-sama dengan tok imam, doa. Mungkin saja doa kita tu agak kurang terimalah. Ha, sangka baik, sangka baik atas diri kita ni, kita tak buat alim kita tak berapa baik, tak berapa nak khusyuk sangat semayang. Sebab tu kita berhajatkan kepada doa orang lain. Ha, sebab tu kita aminkan doa orang lain. Mogalah orang itu lebih baik daripada kita. Allah pandang doa dia, pandang sekali doa kita. Mudah-mudahan begitu eh. Ha, tapi kalau kita ni ada hal, ada hajat, hajat yang mendesak, ha, tak apa doa sendiri-sendiri, lepas tu kita baliklah. Ada pun kalau kita tak ada hajat-hajat yang mendesak, elok kita doa berjumaah sama-sama. Hmm sebab doa berjumaah sama-sama ni banyak iktiharnya. Orang Wahabi dia tak suka berdoa berjumaah lepas sembahyang. Dia kata bid'ah. Ah. Memang benda tu kadang-kadang jadi bid'ah ah, tapi bid'ah ah hasanah. Bid'ah ah yang baik. Sebab bukan semua orang sama level. Ada yang lebih khusyuknya, ada yang lebih tawaduknya. Jadi kalau dihimpunkan semua sekali tu ada harapan doa diterima oleh Allah Taala. Kalau kita seorang-seorang lah macam ni berdoa silap hari bulan silap hari bulan doa tak dipandang sebab kita kan memang kadang-kadang kalau dekat masjid surau ni nampak dia baik macam saya ni nampak tuan nampak serban baik ke jahat saya pakai serban sekarang ni baik ke jahat ah. berjaya aku buat drama ha <laughs> ah. yang sebenarnya kita mengikut sunnah je lah niat itu je bukan kerana kita ni baik lebih daripada orang lain tidak Ha, tapi kalau kita sama-sama sangka baik, doa dengan Allah, Ya Allah, jika laulah ada di dalam himpunan kami ni, di kalangan mereka yang baik hatinya, kau pandanglah. Aku ni bukannya baik sangat, nampak ya macam ni. Kau yang maha mengetahui, Ya Allah, hal keadaan aku. Kalau dekat masjid surau, nampak mengaji. Kalau dekat rumah sekarang, dalam bilik, main handphone, tengok macam-macam. Ya Allah, ampunkanlah kami. Berkat ramai-ramai. Faham? Hmm. Lagi mood ramai-ramai ni... Lebih menjentik. Kalau seorang-seorang... Macam kita baca seorang-seorang Quran. Slow. Paling kuat... Dua muka. Mungkin ada yang buat lebih. Alhamdulillah. Tapi kalau ramai-ramai bertadarus tu... Dapat satu juzuk. Nampak tak? Haikumah. Merintis oleh ulama' perjalanan-perjalanan tu... Walau nampak baru buat... Tapi ia sangat sesuai... Dan menepati sunnah baginda Nabi Muhammad... Sallallahu alaihi wasallam. Macam kita nyambut Israq Mi'raj ni lah. Memang tak ada. Dulu-dulu cerita-cerita sambutan-sambutan Israq Mi'raj Nabi zaman dulu. Mungkin zaman sahabat, zaman Rasulullah tak jumpa. Tak jumpalah nampak berkumpul-kumpul nak cerita pasal Israq dan Mi'raj. Memang pada zaman tu. Adapun zaman kita ni ramai orang yang lalai daripada cerita Israq dan Mi'raj. Dia tahu semayang. Tapi di sebalik hikmah perjalanan macam mana berdapat semayang tu, tak nampak. Jadi himpunkan orang ramai Mari kita sama-sama menghayati Ingat balik Jadikan aktibar Ibrah Pengajaran Dan sebagainya Dapat manfaat dan faedah Bukan semua orang hari-hari boleh ingat Israq dan Mi'raj Ya kan? Ha. Tak ada masalah pun berhimpun Untuk mengingat suatu Perayaan Upacara Penghayatan Perkara yang dinisbahkan dengan Peristiwa-peristiwa besar dalam Islam Macam maulid Nabi SAW Sebab tu orang hari merdeka sambut satu hari bahkan sekarang ni kalau sebelum 31 31 bulan eh 31 Ogos ha, nak nak datangkan dia punya sun tu buat apa pasang bendera ha yang kerajaan semua pasang bendera ini bulan merdeka untuk apa tu untuk menjentik hati ingatkan balik oh kita ni pernah dahulu dijajah lalu merdeka. Allah merezekikan kemerdekaan itu sampai kita bebas sekarang ni. Sehingga kita boleh buat banyak perkara untuk membangunkan negara. Salah satunya lah. Macam tu. Ya kan? Apatah lagi peristiwa-peristiwa besar. Contohnya, seperti Israq dan Me'raj. Siapa yang kata tak bagus sambut Israq dan Me'raj? Itu orang yang kepala otaknya bermasalah itu. <laughs> Tak bagus apa? Tak bagus sebab kau malah nak belajar tu yang tak bagus. Duduk main handphone, tengok TikTok, tengok Facebook yang bukan-bukan, yang baik-baik alhamdulillah tak apa. Yang bukan-bukan buang masa menyempitkan umur, yang tu bagus agaknya. Daripada duduk-duduk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kan duduk-duduk ni tuan-tuan dengar Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. Apa tak berselawat ke? Berselawat. Bila tuan-tuan berselawat, tuan-tuan sebut nama Allah sekali sebut nama Tuhan sekali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya rabbi salli alayhi sallallahu nampak tu ada? ada nama Allah terus dua zikir zikrullah wa zikrun nabiyhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikir kepada Allah dan zikir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maknanya sebut nama Rasulullah itu dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita memperbanyakkan selawat jadi kelebihan menyambut solat milraj tu gitulah Kemudian telah kami sebutkan daripada kitab yang sama Ini faedah daripada kitab yang sama perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal malam diisrakan daripada Masjidil Haram kemudian berjalan jalan Nabi menggunakan burak menaiki burak yang mana diiringi oleh malaikat-malaikat Allah antaranya Jibril alaihi salam dan Mikail alaihi salam Daripada satu tempat ke satu tempat Semayang dua rakaat Semayang dua rakaat Semayang dua rakaat Ini nak menunjukkan dalam Islam Kita bagus pergi tempat-tempat baik Dah pergi tempat-tempat baik tu semayang lah ha, hmm, Dirikan semayang ingat Tuhan Kerana Allah telah memudahkan perjalanan kita tu Lepas tu dalam agama Islam ni Satu-satu agamanya yang mengajar Kita duduk kat rumah ke Bermusafir ke Jangan lupa Amalan ni Zikrullah sebab tu dah, kalau semain Jumaat pun kan disebutkan <tuh> Fas'au ila zikrillah Bersegeralah kamu kepada zikir kepada Allah Baik semahyang ke apa juga kaifiat Dalam erti kata zikrullah itu Taklah diperbanyakkan Wazkurullaha kathira Dan berzikirlah kepada Allah dengan sebanyak-banyaknya Sampai dalam musafir pun Disuruh kita berzikir banyak-banyak dengan semahyang dan sebagainya Faham? Lepas tu pergi tempat-tempat baik, melawat tempat-tempat baik tu bagus. Yang tak bagusnya pergi ke tempat-tempat yang ke tempat-tempat yang tak tak berapa baik, disebut tak berapa baik tu tempat itu pernah diazab dan diceritakan di dalam al-Quran. Kalau oh, tempat-tempat macam gini, kalau datangnya jangan lama-lama. Cepat gitu. Ya kan? Kalau kita tengok manasik haji, Ataupun kalau dalam manasik umrah ke haji ke Ada kan tempat-tempat lawatan kan ha, Nanti kita akan melawat di Mina macam tu Melawat di Mina sebelum melakukan Melaksanakan haji ataupun Kita masuk umrah nanti Diberi lawatan, diberikan Pengalaman melawat ni Mina ni apa Antara kawasan-kawasan tu Ada tempat-tempat yang diazab oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dahulunya Tentera Abraha ha, Itu di, diazab tu sebab tu Sunat kawasan tu bergerak cepat. <laughs> ha. Dalam peristiwa Israq dan Mi'raj ini pula, memberitahukan kepada kita, kalau berjalan itu, kena banyakkan di fikir. Nabi Muhammad SAW, daripada satu tempat, satu tempat, satu tempat, semayang dua rakaat. Dan tempat-tempat yang, tempat-tempat yang Nabi ziarah, atau Nabi melawat, atau Nabi pergi itu, itu tempat bukan tempat-tempat biasa. Seperti mana? Yathrib tempat yang akan dihijrah atau berhijrah nabi dengan sahabat-sahabat kepadanya yang mana sekarang Madinatul Munaw Madinatul Munawarah kemudian Madian, kemudian Baitul Laham kemudian mencium wangi-wangian daripada wanginya Siti Masyitah. kemudian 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 telah disebutkan ha nah, tuan-tuan pun sedia maklum insya-Allah nah, sebab Kena buat episod-episod ni Syarah Israq Mi'raj Kalau satu kali Empat jam lah bagi Itu pun Paling ringkas dibuat Kalau nak Satu hari satu ma, Malam Buat macam daurah kitab Jadi sambungannya tuan-tuan dan puan-puan Pada malam ini InsyaAllah Berjalan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sentiasalah berjalan Nabi yakni menaiki burak dengan malaikat Jibril alaihi salam. Hingga datang atas beberapa kaum yang memecahkan kepala mereka itu. Yang ni saya tak sebut hari tu, tertinggal. Jadi saya sebut malam ni. Syakirin dapatlah. Tiap-tiap kali dipecahkan kepala tu dipecah. Kita kalau kena baling batu pergi dekat atas kepala merana tau sakit Apatah lagi kalau memang dipecahkan kepala tu. Maka kembali pula seperti dahulu. Dahulu kala. Setiap kali dipecahkan, jadi balik kepala, pecahkan lagi. Lalu bertanya Nabi SAW. Hmm. Keadaan memecahkan kepala tu, tak jemu-jemu memecahkan tu. Pecahkan lagi, pecahkan lagi, pecahkan lagi. Seolah-olah ada yang memaksanya memecahkan kepala tu memang pun Allah yang Maha berkuasa atas sesuatu pecahkannya dipecahkannya lagi maka sabdanya yakni sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Jibril siapa ini wahai Jibril maka katanya katanya Jibril alaihi salam mereka itulah yang memberatkan kepala mereka itu daripada sembahyang tak nak sembahyang jadi orang yang tak nak sembahyang ni ada 15 keadaan seksa 15 keadaan seksanya seperti mana yang disebut dalam kitab Isyadul Ibad ila sabilir rasyad 15 keadaan orang yang meninggalkan semayang yakni seksa dia ada seksa dunia seksa du nak si seks seksa masa dunia masa dalam kehidupan dunia tu dah dah dapat seksaan tu dah walaupun dia tak sakit tapi ada seksa tang lain cabutkan keberkatan pada rezekinya seksa sebenarnya Batin terseksa Walaupun zahir jalan macam biasa Kemudian ketika nak meninggalkan dunia Yang ni nak mati tu Kemudian selepas mati Kemudian ketika bangkit Kemudian keadaannya ketika di Padang Mah Masyar Jadi Ismail Yang ni tuan-tuan Jangan kita lalaikan Okey kita lepas tapi anak-anak kita Anak-anak yang di bawah jagaan kita Kadang-kadang kita alpa juga Maklum kita manusia yang lemah betul Tapi jangan terus cuai Kadang-kadang maghrib tadi kita nampak Orang perempuan tak tahu tuition ke apa ke anak-anak Sekolah menengah Ramai-ramai macam itu waktu maghrib Itu kalau orang dulu-dulu tak kasih Merayak waktu maghrib Sebab maklum dalam hadis Waktu maghrib itu adalah waktu syaitan berkeliaran Sebab tu kadang-kadang kena sampuk kita jangan memandangkan memahamkan yang kena sampuk ni Asal mata jadi putih, tak nampak biji mati hitam tu dah kena sampuk Kena sampuk ni, kalau kita cakap dengan dia, memantul-mantul Sampai dah jelas kebenaran tu, dia tetap tak nak cak dengar cakap kita Bukan dia tak tahu kita ni bapak dia tapi tak dengar cakap Dia kena sampuk tu Mana kena, tang mana bila kena sampuk tu Tu, yang maghrib-maghrib tak ada tujuan yang baik Piaran, pergi kedai, pergi shopping mall apa semua tak ada zikir, tak ada apa. Lainlah nak cari pampas anak, tak ada waktu lain. Waktu tu emergency, jalan. Ataupun berjalan naik basikal. Di mana? Nak pergi mengaji. Alhamdulillah atas niatnya. Mudah-mudahan dipelihara oleh Allah. <coughs> Tapi ni memang kosong. Ditambahkan pula masuk waktu maghrib. Tak semayang maghrib. Sampai ke isyak. Kita sebagai mak bapak buat macam. Alah tak apalah. Dah besar pandai-pandai dia lah. Sedangkan di bawah tanggungjawab ki, kita eh kita ambil berat pasal semayang supaya esok jangan sampai tuan-tuan kita semua ni nak masuk ke dalam syurga keluarga kita tarik dia tarik kita ketika tu dia menjadi musuh bagi kita. Lepas tu disebutkan jangan sampai ahli keluarga kamu menjadi musuh bagika? bagi kamu. <tuh> ya ayyuhallazina amanu Ku'anfusikum Wa nara wahai orang-orang yang beriman peliharalah diri-diri kamu dan juga ahli keluarga kamu seperti mana kita sayang seperti mana kita rasa risau bimbang tak suka kalau berlaku sebarang bentuk kecederaan terhadap isteri kita ke anak-anak kita ke orang-orang yang kita sayang begitulah tak suka kita kalau esok di akhirat nanti dimasuk ke dalam neraka jadi kita kena sayang keluarga kita macam tu dengan menitik beratkan tentang solat lima waktu, solat lima waktu. Kita sama-sama insya-Allah. Jadi ada dua keadaan orang lalai semayang ni. Satu memang dia tak semayang. Nauzubillah min tadi Tak semayang tak ada berkat. Kalau ada orang tak semayang duduk dalam rumah, standby rumah tu. Ya betul. Walau anak beranak ke apa ke, kita kena usaha juga. Kita termasuk daripada orang yang bertanggungjawab atas dia yang tak semayang kerana duduk dalam rumah yang rumah tu kita kuasai rumah tu hmm. kalau kita atuk cucu tak semayang asyik main handphone je kita bertanggungjawab tu bapaknya dah tak ada maknya dah tak ada kita atuk bertanggungjawab rumah kita ni biarkan orang tak semayang pula laki kalau perempuan tu boleh juga alasannya tu nampak alasannya tu bulan datang bulan datang bulan dekat setahun datang bulan dia yang lelaki ni tak semayang Atuk dia pun biarkan Dia kan je Lalu je depan depan TV tu dia lalu je Nak pergi mana pergi masjid surau Orang dekat rumah tak semayang Tak semayang hmm. Yang keduanya keadaan orang yang semayang Tapi semayangnya tu Sampai akhir waktu Tak keluar daripada waktu semayang Dia semayang juga tapi dilewatkan, dilewatkan, dilewatkan Sampai terkeluar daripada waktu semayang selalu leceh-lecehkan semayang waktu tu sampai terkeluar habis waktu baru semayang habis dah waktu zuhur asas semayang zuhur ini termasuk daripada golongan yang disebutkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala fawailul lil musallin dan celakalah orang yang semayang yang mana mereka itu lalai dalam semayangnya dalam tafsir menyebutkan Ai dengan tafsirnya orang yang semayang tapi mengakhir, mentakhirkan semayangnya sehingga keluar daripada waktu semayang yang sebenarnya. Itu maksud lalai kat situ. Sahun. Lepas tu dia sebut fawailu selaka. Maknanya orang ini adalah orang-orang yang rugi. Jadi kita jangan sampai macam tu lah. Lepas tu dekat madrasah, Alhamdulillah. Kalau duduk kat madrasah, semayang waktunya dijaga macam tu. Walaupun dalam keadaan suka tak suka pun Tapi ada orang yang memantau yang mentertibkan mesti semahyang pada awal waktu melainkan kalau ada majlis ilmu lewatkan sikit tak apa tapi pendek ceritanya semahyang terjaga awal waktu insyaAllah ha, kalau kat madrasah macam tu cuma takut je kalau cuti madrasah ni apa khabar tak tahu <tuh> <tuh> khabar baik ke khabar tak baik sangka baik kita khabar baik lah tu mak bapak mainkan peranan juga ha, jangan terlalu berserah sangat dengan madrasah dia pun kena ambil berat juga Dia pun kena ambil tahu juga orang di bawahnya Mayang Betul. Kerana kalau tak semayang Ini yang dapat Na'udzubillah min dalik. Kemudian berjalan Nabi SAW Jumpa beberapa kaum Pada hadapan mereka itu satu perca Dan belakang mereka itu satu perca Perca tu Kain yang dicarik kalau dulu kalau perca orang orang lama tahulah. Perca kita panggil perca-perca tu kan. Sambung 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 kain, sambung sambung sambung. Dulu sambung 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 buat sarung tilam. Sambung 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 buat selimut. Sambung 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 macam-macam lah buat. Tu yang tutup depan belakang. Depan belakang, kemaluan depan dan kemaluan belakang ni. Gambaran satu kaum kain perca tu, kain perca yang sompek tu, Dibuat tutup depan, buat tutup belakang. Buruk tak keadaan dia? Ah, buruk. Memang buruk pun. Ha. Dalam masa yang sama, mereka itu makan buah zakum. Apa dia buah zakum tu? Buah zakum ni macam buah macam buah kayu yang mana buah ini takkan tubuh melainkan dalam neraka je. Zakum. Kan disebut dalam surah Al-Waqi'ah tu? Apa ayat dia? Ha. Apa tu? Eh, lain macam inna syajarata zakum. Ayat sebelum dia. Inna syajarata zakum. Eh. Memang nampak macam kena tapi macam tak kena, tak sedap tu. Ha? Inna syajarata zakum. Eh. Eh, semak balik, semak balik. Ha, nanti baca balik. Nak tanya yang lain-lain macam berat sikit. Dia ya, tanya dengan budak-budak ni ha? <laughs> Al-Waqi'ah sebab dia orang ni biasa waqi'ah lepas asar. Sebarang siapa yang baca surah Al-Waqi'ah lepas Al asar Terjamin Rezekinya Tak apa-apalah Omar Abdul Aziz kan macam tu Orang tanya Apa yang kau tinggalkan untuk keluarga kau? Tak ada apa-apa Habis tak bimbang ke Dia orang ni apa-apa kedana? Tak lah Sebab aku dah tinggalkan amalan ni Amalan apa? Untuk keluarga dia Keluarga dia beramal setiap kali lepas asar Baca surah Al-Waqi'ah Al Ha? Ya, ha? Ya, ha kan lain La'akiluna min syajaratizakum Inna syajarat tazakum tu Entah baca ayat mana Ha? Ah, surah Dukhan al wakil Ha Banyak sangat surah yang dihapalnya tak maknanya tak salah lah ustaz memang tak ada bunyi inna syarat zakum dekat dalam al-waqiah ha. sungguh pun ustaz ni banyak ayat yang dilupakan tapi telinga kita ni dah terbiasa mengapal dulu tahu ni tak sedap ni sebab tu imam, imam jangan buat main semayang depan ustaz topik lain macam je ni lah ayat mana dibaca ni ha, berzanji dibawa masuk <laughs> Tapi kita diam je Kita tak terus macam Tak ada Kita diam je Sebab kita pun pernah buat silap dulu Jadi kita berpada-pada lah Nak menegur orang ni tak Maka sabdanya siapa ini wahai Jibril? Lalu katanya Jibril alaihissalam. Itulah mereka yang tiada memberi zakat harta mereka itu. Orang yang tak beri zakat sedangkan dia mampu memberi zakat dan layak untuk mengeluarkan zakat, orang ini menzalimi diri dia. Kenapa? Allah dah bagi dia rezeki, orang lain semua minta rezeki, minta rezeki, minta rezeki, minta duit. Dia dah ada duit tapi tak keluarkan zakat, tak nak menyucikan hartanya. Jadi hartanya tu hartanya itu menjadi musuh bagi dia. Jadi dialah yang menzalimi diri diri dia sendiri. Allah tidak menzalimi akan diri orang orang tersebut. Wa ma zalamnahum Walakin kanu wa anfusahum yadlimun. Kemudian datang lagi beberapa kaum yang adalah pada hadapan mereka itu daging yang masak. Lagi baik di dalam periuk dan lagi ada pun daging yang mentah lagi busuk. Maka memakan mereka itu daging yang mentah lagi busuk itu dan tinggal daging yang masak yang baik. Kita pernah kita pernah ada buat korban Kan daging-daging tu kita simpan dalam freezer kan Separuh kita dah bagi orang Separuh lagi ada lagi Tunggu hari esok lah Bagi-bagikan Sebab banyak sangat daging Kena pula setengah-setengah surau Sampai 8-12 Orangnya sikit dekat taman ha, Jadi ambil masa Sekali entah macam mana Black card Freezernya tak hidup Masing-masing tak, ter, tak terperasan lah Esok datang-datang surau Freezer tu ada kat surau Satu hari tak datang Dua hari tak perasan Agak-agak bau dia macam Hmm. Hmm. Saya pernah satu kali tu kat madrasah Lama dah dulu Lama Seming Cuti pula seminggu Macam ni lah cuti seminggu Tak tahu yang rupanya ada daging Bahagian daging tak banyak Adalah bang satu dua bungkus Rupanya blackout Sepanjang kita tinggalkan madrasah tu blackout Maknanya tertendang lah api tu Api tak ada ha. Kena petir ke kenapa tak tahulah Balik-balik Huh, dia punya haruman satu madrasah dia punya bau tu dah jadi warna hijau dah darah ni darah daging tu dah jadi hijau itu bau yang macam gitu itu busuk di dunia tak dapat digambarkan busuk di akhirat jadi cerita ni orang ni makan daging busuk je padahal ada sebelahnya daging bak. baik ini orangnya apa ni ditanya kepada malaikat Jibril alaihi salam siapa mereka ni inilah daripada umat tuan hamba yang mana ada isteri halal ambil yang bukan isteri. Yang ini berzina dengan perempuan lain. Ada perempuan yang halal cek perempuan lain. Ada lelaki yang halal dicarinya lelaki yang lain. Nauzubillah. Ada ke tidak? Hmm. Biasanya yang dalam drama tu, drama tu yang dilakonkan tu biasanya lah ada. Apatah lagi di bandar-bandar. Bahkan bertukar-tukar Dia hidupnya cara macam nak ikut barat Dia ikut barat Kufar barat Bebas Pergaulan bebas ha, Tengok isi orang tu cantik Tengok Isi dia dah tak cantik Dia pun deal Hari ni pinjam sekejap semalam Mesti engkau ha, Tak apalah Engkau ambil aku ha, Kalau gitu okey lah sistem butter Di sisi dia tu okey Sampai tak jadi benda tu salah Bukan tak sampai kat telinga saya. Saya cerita ni benda yang sampai kat telinga saya. Ha. Ada yang lebih dahsyat daripada tu. Tak rasa benda tu salah. Ha. Dia rasa macam adil lah. Kau ambil isteri aku, aku ambil isteri kau. Astagfirullah. Ni orang yang dah macam tak ada agama dalam diri dia lah. Tak kenal halal haram. Hmm. Kita dalam bab ni. Memanglah orang yang buat maksiat. Ada harapan bertaubat. Selagi nyawa tak sampai gara-gara betul. Tapi bukan sampai kita nampak zina yang dia buat, liwat yang dia buat, maksiat-maksiat lain yang dibuat itu sebagai benda biasa. Tak boleh. Salah tetap salah. Memanglah ada harapan taubat. Tapi dalam masa yang sama kita kena menekankan yang itu haram di sisi agama. Memang jahat, sesat. Kenapa kita cakap macam itu? Memang disebut di dalam Al-Quran memang disebut dalam hadis benda tu tak baik. Jadi bila kita kata tak baik itu mengikut akan Al-Quran dan hadis bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takkan kita nak kata baik. Ada setengahnya nak menormalisasikan pula keadaan tu. Mana boleh haram budak-budak ni ah, baru nak naik. Tengok eh macam boleh lepas tu taubat, macam boleh lepas tu taubat. Banyak cantik muka kau. Itu nasib baik sempat nak taubat. Kalau buat mati dalam keadaan zina, Berapa banyak yang keras? Ingat lagi Habib Salim menyebutkan. Berapa ramai di antara mereka itu yang berzina mati tengah zina. Hmm. Macam cerita sunah bolong jugalah. Mana nak tak cerita sunah bolong? Dulu-dululah -dulu tengok kan sekarang. Hmm. Kan? Ha, dekat tepi-tepi sungai itu buat hal. Lah-lah mati macam tu je. Orang putus peranjat. Ay, besar mayat. Dua orang lah ni. Tuan-tuan faham ke tidak? Aduh, berat juga ni. Haa. Hmm. Naudzubillah ya eh, tuan-tuan, minta lindung dengan Allah daripada berlaku sebarang bentuk maksiat, khususnya maksiat zina dan sebagainya. Sama ada kita ke keturunan kita ke, orang-orang yang kita kasih, naudzubillah. Bahawa ada kaifiat dalam kitab Matala al Badrin kalau tak silap untuk nak menghindarkan daripada zina anak tu, ha, Bacakan pada telinga dia tu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai habis. Ha tu, bacakan Ataupun kita dah tak ada anak dah Anak-anak kecil dah tak ada maklum hmm. Dah umur macam ni ada anak kecil lagi ke? Tak ada hmm. ha. Yang ada anak besar semua ha. Kalau kalau gitu anak kita ada anak lah Cucu lah ha, Pesankan dia Baca kat sikit kat telinga dia tu Inna anzalnahu hufi laylatil qad Sampai habis Kalau kau tak boleh baca biar aku bacakan hmm. Teruk sangatlah Kalau anak tu tak boleh nak baca Inna anzalnahu hufi laylatil qad itu menjadi sebab pada memeliharakan zina anak tu. Alhamdulillah. <coughs> Kemudian maka melihat akan seorang laki-laki yang berada, yang ber, yang berenang di dalam sungai daripada darah. <coughs> Dilontarkan di dalam mulutnya dengan beberapa batu. Maknanya terseksa ia. Maka sabdanya yakni Nabi SAW, siapa ini wahai Jibril? Maka katanya inilah laki-laki yang memakan riba. Sebut dalam hadis sampai masa nanti ngelak macam mana pun riba tu termakan. Walau satu orang yang macam baik tapi macam mana pun dia tu dia terkena juga dengan riba tu. Kita kan macam-macam buat pinjaman kan. Sebab tu berhati-hati. Seboleh-bolehnya bahkan wajib mengambil yang Islam tu juga. Memang betul kalau nak bersih habis tu Macam sukar sangat Nak cari yang tulen betul bersih tu memang Sekurang-kurang tidak hati tu cenderung kepada yang baik je Yang Islam perintah je Yang Islam larang tak nak ambil Mesti macam tu Kena usaha macam tu, macam tu. Kalau tak jangan buat apa-apa Nasihat sama-sama lah tuan-tuan Sebab riba ni satu muka ayat Quran tu Satu muka dalam Quran tu Satu muka tu riba eh Daripada atas sampai bawah Alladina yakuluna riba Kama La yakumu Na illa Kama yatakhabbatuhu syaitanu Minal mas Alladina yakuluna riba Orang-orang yang makan riba Riba tau tak riba? Riba Riba ni sebab ada penipuan, perkhianatan yang tak terang, yang tak jelas tu dalam semua tu tergolong daripada ri, riba. Cara menipu lah. Yang diakadnya lain Yang dilunaskannya lain Maknanya menzalimi akan orang yang membeli Macam nah, tu Habis kalau orang yang Tak menetapkan riba, Tapi dia kena mengena dengan riba tu juga Haram juga hukumnya Dia ada sangkut paut dengan riba tu Haram juga hukumnya Kalau tak sangkut paut dengan riba tak apa Yang sangkut paut dengan riba je bang ha, Macam contoh Shopping komplek besar Katalah mat-mat kedai besar lah Jual macam-macam Situ ada harap kan Jual macam mana? Umum besar. Yang halalnya banyak. Tapi yang haramnya ada. Seketul dua. Yang masuk dalam tu beli barang-barang yang halal tak ada masalah. Tapi kalau yang memang dia menjual barang haram tu. Contoh arak. Dia sendiri yang ada urusan jual beli kat situ. Walaupun dia jual orang lain yang minum. Itu terbabit dalam perkara yang haram secara khusus. Macam tu. Jadi kalau. Bukan kalau. Sebagai orang Islam wajib elakkan. Hmm. Biar kalau tak buat dia lemah iman. Bermaksiat dia. Ya. Bahkan yang menyokong pun bermaksiat juga. Duit gaji tu tak berkat, tuan-tuan. Nauzubillahi min dhalik. Alladheena ya'kuluna riba, orang-orang yang makan riba laa yaqumu, tiadalah mereka itu berdiri esok di hari kiamat. Hmm? hmm? Illa melainkan kama yataqabbatu syaitanu minal mas seperti orang yang dirasuk setan. Tu esok di hari kiamat. Di hari kiamat tau. Bukan yang sekarang ni, di hari kiamat. Itu orang semua nak, memikirkan selamat. Dia macam dirasuk setan. Itu di hari kiamat, bukan yang sekarang. Ha, maknanya dahsyat esok. Bahkan ayat yang bawah lagi seram. Yang bawah tu lagi seram. Barang siapa yang tak meninggalkan daripada Saki baki riba Allah istiharkan perang Allah dan Rasulnya Mengistiharkan perang ha. Batu sembang kencang macam mana pun orang dalam perjuangan Selagi tak boleh nak bebaskan Urusan riba Tak champion lah ha, Faham? Sembang kencang halal haram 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 haram, haram Selagi tak boleh nak mengclearkan yang haram Berkaitan dengan riba Tak payah sembang lah kita hebat macam mana Faham? Ha, sebab tu kita ni kadang-kadang yang jenis tak berapa nak handal sangat, tak nampak sangat perjuangannya, gini je. Tapi yang duk sembang-sembang-sembang, kalau champion sangat awak, kalau awak ada kuasa, sila settlekan masalah riba. Walau handal lah. Ha. Ha. bila dah ada kuasa, sebenarnya kita ni maslahat, maslahat. Tak habis-habis dengan maslahat ni. Ha. ha, sebab tu sembang jangan kencang. Hmm. Kita masa tak ada kuasa boleh kita cakap dengan orang tu. Awak ada kuasa awak buatlah. Awak nanti berdosa tak awak buat. Lalu kita pula kuasa. Apa yang tak buat? Dia sebenarnya begini. Ada beberapa prosedur yang perlu kita buat. Tak ada nampak Quran, tak ada nampak hadis, tak ada nampak ijma ulama, tak ada nampak dah. Ha, sebab tu nak berjuang dia ikhlas. Jangan mengikut-ngikut semarak orang. Macam semarak subuh jugalah. Ha, jangan ikut semarak, semarak, semarak. Niat tu pastikan berbenar. benar. Kalau betul, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kemudian lagi. Ha, ni kena kat saya ni. Ha, tapi, ha, baca je. Peduli apa? Kena baca. Kemudian, maka datang pula atas beberapa kaum yang mengguntingkan akan lidahnya. Nasihat. Hmm. Sebab tu saya suka baca kitab ni. Kena kat diri kita. Alhamdulillah. Takkanlah Cikgu Fahmi nak menasihatkan saya. saya nak ceramah kat Ustaz sikit tak akanlah. Tak akan lawan parit turun. Dah Data, datang ustaz sini jap, duduk jap. Nak nasihatkanlah. Tak akanlah. Ha, sebab tu kita baca kitab, nombor satu yang kena kita, bukan orang lain. Faham? Ah ha, orang lain yang kedua. Nombor satu, yang berceramah. Hmm. Kemudian maka datang pula atas beberapa kaum yang menggunting akan lidahnya dan bibirnya. Ha. Matikan lagi tak sanggup nak menanggung, matikan matikan. Lagi gunting eh <tuh> Dengan penggunting besi Tiap-tiap diguntingnya Kembali pula seperti dahulunya Tiada lumpuh mereka itu sekali-kali Tiada lumpuh Yang ini tiada bosan mengguntingnya Terus dan terus mengguntingnya Kita kalau tergigit eh Lidah kita eh Bibir kita kalau tergigit kan Kalau orang sedap sangat makan Macam hari ni kan mas Masak cilapi misalnya contoh eh Betul eh ha? Tak agak je Ada ke tidak ni Dengan memen ni ramai ni Ada eh Pak Yus Insya Allah, eh Ada tak kata tak ada tak hmm, Bagi semangat Itu rukun-rukun ceramah Rukun ceramah Yang pertama apa dia? Penceramah Okey Rukun kedua Rukun kedua orang yang mendengar ceramah Rukun ketiga Rukun ketiga tengok ramai tak Eh tak Rukun ketiga jatuh makan Tak ada rukun ketiga tu batal hmm. <tuh -tuh. Rukun buat sendiri hmm. Sakit tau Tengah-tengah tu tergigit Ya Allah ya Tuhanku Sakit kan Sakit lepas tu dia sikit-sikit-sikit esok dah mega matikan Allah cakap dulu saya pernah accident accident tu mulut tak dapat nak kawal tau jadi gigi atas dia makan lidah dia makan lidah tu masa jatuh tu. Tu, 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 tu macam dia macam mesin type lama lah pernah tengok mesin type lama yang <tsuk>, butchuk butchuk butchuk. tu tu <tsuk> tu ini lidah habis bayang lidahlah tempat guna kita nak lah huh? rasa makan Seksanya Ya Allah Ya Tuhan ku nak makan Ni dah macam peta dah atas ni Dia punya luka tu Jadi matikan Matikan yang besar Macam tasik kenyir Sakit saya Memang sakit sungguh Sampai berair mata Masa makan tu Tapi Ya Allah aku sabar Masa tu saya kena masa ni Ada dua kali kena Masa Masa Tafis pun ada kena Sabar je Sakit ha -ha. Masa sakit baru kena Nget eh. Masa tak sakit Kau main lagi Lupa bersyukur. Hmm. Alhamdulillah. Maka sabdanya siapa ini wahai Jibril? Maka katanya inilah khutabaul fitnah. Yakni orang yang mengajarkan manusia dengan tiada sebenarnya daripada umat Tuhan hamba dan tiada ia kerjakan bagi dirinya. Mengajar orang ini haram ini haram, dia sendiri buat benda haram tu. Nauzubillah. Sebenarnya seram juga nak menyebut ni, tapi saya sebut jugalah. Sebab tuan-tuan pun kadang, kadang kena juga kan. Eh, saya pun sebut juga, kena sebut lah. Ha. Orang mengajar etikot ahli sunnah, dia mengajar lain pula. Mengajar pahaman wahabi pun salah juga. Esok nanti dipertanggungjawabkan lidahnya tu. Na'udzubillah. Na'udzubillah min Hmm. Sebenarnya ayat ini mengisahkan kepada ahli kitab. Ahli kitab dari kalangan Yahudi, mereka itu mengajarkan Taurah. Dalam Taurah itu disebut Nabi Akhir Zaman. Namanya Ahmad, namanya Muhammad. Nanti di kalangan bangsa apa? Maklum, bangsa Arab macam tu. Nanti kalau jumpa, berimanlah kamu sekalian. Tapi dia tukar. Ha, dia sendiri tahu, dia sendiri tak beriman kepada Nabi Muhammad SAW... alaihi wasallam. inilah golongan mereka yang bercakap kepada orang mengajarkan yang sebenarnya, tapi mereka sendiri tidak mengamalkan apa yang mereka ajar. Ajarkan. Gitu juga kita ni ah. Dok mengajar-mengajar-mengajar, tapi oleh kerana takut turun pangkat, takut macam-macam takutlah. Takut dibuang daerah, takut ni sampai cak kalau dia diam lagi okey lagi. Ni siap tukar benda yang patutnya sebenar jadi tak be sampai tukar tu. Kalau yang ni diam, senyap, asal senyap. Tu je yang aku mampu buat senyap. Serendah-rendah maknanya selemah-lemah iman senyap. Tapi yang ni tak. Ini ditukar. Patutnya tak boleh Alah boleh je Kalau sini-sini boleh Boleh Sebab Dia mendapat kepentingan Daripada Projek tersebut Nauzubillah Minta da Dalim hmm. Ni macam mana ni Kita kena rasuah dia orang Boleh kot Dalam masalah ni huh. Dia ya, Bila dia yang cakap Orang pun kata Ah Ustaz tu cakap Kita ikut je lah Ha Ustaz sus Susmayam dia tak ikut Yang bab-bab ni dia ikut hmm. Nauzubillah Balasan mereka yang mengumpat Maka datang pula akan beberapa kaum Adalah kuku mereka itu daripada tembaga Kuku daripada tembaga Kalau kuku ni Ni kuku Kalau panjang Kalau panjang betul-betul eh tu kalau garu pun sakit Apatah lagi kuku panjang Kuku tu pula Daripada temba, tembaga Tahu tembaga? Maklum budak-budak Tahu tembaga? Tahu eh? Ha, dia tak tahu tembaga Budak-budak zaman -budak sekarang Yang tahu handphone Menggaru-garu mereka itu akan mukanya dan dadanya. Garu macam orang yang jenis kena gatal. Nyakit gatal. Garu segau-garunya. Hingga keluar daging dan darah. Maknanya apa? Maknanya apa kalau keluar daging dan darah? <coughs> Maknanya itu satu bentuk dalam dalam rupa yang dahsyat, seksa yang dahsyat. Terseksa dengan keadaan tu. Yang terkeluar-keluar. Macam pernah tengok cerita filem Karak tak? Cerita hantulah. Karak eh, Nengok juga pak cik. <tang> tengok Ada satu pak cik tu dekat mana adalah kat sini sini lah Saya berceramah dekat balai raya tu, saya ceramah ceramah ceramah. Sekarang ni macam-macam. Tapi itulah saya punya handphone ni tak ada lain. Eh boleh ustaz tengok tengok Netflix apa dia sebut sesuatu satu Temenung saya. Kita punya rumah pun tak ada Netflix, tak ada Nestle, tak ada apa benda semua tu. Dia macam-macam ada. Ah, ha, dia senang juga buat macam ni ni. Orangnya tua. Kalau orang muda saya tak heran eh, kan. Orang tua. Oh boy, alim. Tapi alim bab ni, bukan alim kitab. Kan cerita karak tu kan dia kopi kulit dia gitu kan. Ha. Sakit tu kan. Ini lebih daripada tu. Tiap-tiap digarunya kembali pula sepertinya. Maka sabdanya, siapa mereka itu ya Jibril? maka katanya inilah mereka yang memakan akan daging manusia dengan mengumpat-mengumpat dan menjatuh pada kemaluan manusia yakni suka mengaibkan manusia lain. Tuan-tuan, hari ni kita sedap mengumpat macam makan cicedis. Tahu cicedis tahu tak? Tahu, tahu eh? Hmm. Macam makan jajan je. Jajan ni jangan cakap kat luar Johor. Luar Johor tak tahu jajan. Entah pergi marah pula. Jajan belikan jajan apa? Jajan tu apa? Ah. Dia punya teruk kebangangannya Jajan lah tak, Dia tak tahu jajan Dua perkara ni jangan sebut Jajan epok-epok Dia tak tahu ha. Itu bahasa orang Johor je Tak faham? Hmm. Jajan epok-epok Saya pernah guna epok-epok tu Dekat Taman Melawati Masa tu saya duduk situ Taman Melawati tu Saya duduk kat situ Bang Kuih-kuih epok-epok tak ada ke? Eh bahasa kuno mana kau pakai ni? Lepas tu saya fikir Apa satu teruk sangat ni abang ni? Nak marah-marah pula Oh, baru teringat aku dekat Kuala Lumpur rupanya. Ha, nanti -epo. Dah. Dia semua benda karipap. Ha, so bentuknya itu semua kari karipap je bang. Cakap karipap je dah. Ha -ha. Jadi mengumpat ni kalau tuan-tuan <laughs> mengumpat, tuan-tuan zalim kepada orang tu. Esok kalau di hari kiamat, nanti orang yang mengumpat yang diumpat tu akan menebus maknanya akan ambil kebajikan-kebajikan orang yang mengumpat anda kata kalau dah habis kalau dah habis pula kebajikan kebaikan yang dibuat tu pula yang mengumpat pula sikit kebaikannya dah dihabiskan semua tak ada lagi dah pada orang yang mengumpat tu dosa orang yang dosa orang yang diumpat tu pula bagi kat dia pula sebab tu orang yang mengumpat tak sempat bertaubat itu terseksa esok dari kiamat Kerana apa? Muflis Contoh eh Allah Ta'ala gambarkan kat dunia Kalau kita dah bankrupt eh tuan-tuan eh Bankrupt Ni bankrupt C lah eh Bankrupt C bukan A, B tau Ni bankrupt C Bankrupt Ini nama ada esovensi punya Letak kat situ nama dia Ingat senang ke nak keluar negara? Ingat senang ke nak buat bank Nak buat apa tu Mungkin ada boleh lepas Tapi susah Tak boleh asal sebut je ya? Nama yang tak boleh tak guna tak boleh lah, blacklist lah Itu kat dunia pun dah susah macam tu Nak keluar, nak masuk, apa semua Nak kena bagi duit, baru boleh keluar sekejap Apatah lagi di Di akhirat, mu place Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala ha. Saya dulu cakap dengan kawan saya Kalau awak dah bingkrap, pergi lah Subvensi, eh, tu apa? Ha, ni masalah Jabatan subvensi Nak menyelesaikan masalah awak Bukan nak menjadikan masalah kepada awak ha, Jadi senang situ Ya kan? Selesai kan? Ni diam-diam-diam Orang telefon lagi Orang telefon lagi ah, ha? Makin banyaklah hutang Kemudian maka datang pula atas satu lubang yang sempit mulutnya Maka tiba-tiba keluar daripadanya lembu jantan Yang besar Maka jadilah ia berkendak kembali masuk kepada lubang itu Mulut kita ni kan kecil Keluar pula lembu jantan Lembu tau lembu Haa Lepas tu lembut tu nak masuk balik pula. Dahlah keluarnya besar. Nak masuk balik pula dekat mulut yang ke... Ni gambaran penyeksaan. Atas siapa ni? Atas mereka yang bercakap-cakap tanpa memikirkan panjang. Keluar perkataan yang bukan-bukan. Sebab tu sabda Nabi SAW, Siapa ini wahai Jibril? Maka katanya inilah seumpama seorang laki-laki daripada umat Tuhan hamba berkata-kata dengan satu kalimat yang amat besar daripada yang dimurkai oleh Allah Taala kemudian maka menyesal ia maka tiada kuasa mengembalikannya lagi kita kalau dah cakap sekali lepas tu baru kita tersedar betul memang kita boleh bertaubat macam tu tapi perkataan kita itu perkataan kita tu eh telah diamalkan oleh orang-orang lain tu masalah dahulu kita orang contohlah eh orang bukan orang ahli sunnah main cakap sebarang je hina ulama apa semua ulama tak betul tak tepat lah apa macam-macam ulama bukan maksum sekali entah macam mana kita pun jadi insaf taubat lalu kita pun bimbang dengan perkataan yang dah lepas-lepas tu sebab apa pengikutnya tidak mahu bertaubat dia mengamalkan sumbuh apa yang kita cakap tu naudzubillah itu nah, berat tu ha, takut kena seksa seperti mana yang disebut dalam ni main-main ingat nak cakap sebarang sebarang ke? Nak belajar main sebarang sebarang orang ke? Nak belajar. Esok kita mikul pula bahasa dia tu. Ke. Kesesatan yang dibawanya tu kita pula menyampaikan kepada orang lain. Alhamdulillah ni tadi. Macam ada satu orang ulama, Ada satu orang ulama lah. Satu orang ulama. eh. Ni tuan-tuan kalau saya sebut nama dia, tuan-tuan mesti tahu punya. Tapi saya tak nak sebut lah. Ini cerita daripada ceramah maulid ke ceramah Israq Ma'raj ke apa. Saya dah lupa dah ni tahun 1997 macam tu lah saya dengar ceramah ni. Ha. dahulu ada satu orang ulama besar ni dia memang tak suka benda-benda macam ni dia macam tim Muhammadiyah lah maknanya alirannya wahabilah tapi entah macam mana dia baca kitab apa semua Allah memberi petunjuk kepada dia akhirnya dia bertaubat. dia kalah dengan satu ulama maknanya dia tersedar tu kerana berdebat dengan satu ulama ulama tu datang daripada India sambil mendengar ceramahnya dia makan siri ulama India punya hebat sambil makan siri Ceren. Tu makan sirih dia mesti ada buang dia punya. Tak tahu eh. Yang orang tak makan sirih dah tahu dah. Ha, tapi kalau isyak ukut ramai yang boleh andaikan tu. Tapi kalau sirih dia sirih ni haibah. Kalau sirih nampak haibah daripada rokok. Kalau satu orang alim ada isyak ukut tak nampak haibahnya. Tapi kalau sirih itu haibahnya lain. Makan. Nanti ada satu macam apa tu? Bekas macam tapak. Tu nak? Kan? Surut. masuk tepat dah tu. Itu kalau tak pandai buat, jangan buat. Ustaz saya yang mengajarkan Tauhid, dia makan sirih. Dia makan sirih memang. Makan sirih, makan sirih. Nanti kalau dah sambil-sambil bermuzakarah tu dengan sirih dia. Sirih dia. Ni sambil-sambil cakap, sambil bahas pasal Tauhid. Sirih, punya. Hmm. Cikgu suara dia. Cikgu suara gama kerajaan ni kejauh. Makan. Lepas tu, oh dia pandai. Nah, maknanya, sanatnya sambung menyambung. Hmm. Lepas tu dia pergi ke sekolah dia mengajar budak-budak ni. Eh budak-budak tengok dia makan siri kadang-kadang waktu-waktu lapang tu. Ustaz, cikgu, pergi tahulah eh. Ajarkanlah dengan kita orang. Makan siri tu. Jangan. Engkau tak boleh. Boleh lah, cikgu boleh lah. Budak-budak manja. Ngayu-rayu. Ha, bagilah seorang dua. Dia pun makan siri. Lepas satu minggu, habis rebuk siri tu. Segala-gala ni koridor ni dinding. Semua ada warna merah. Dia buang dia kat situ cek, cek, <laughs> Dah dipanggil pula ustaznya Ustaz tolonglah jangan ajar dia orang makan sigi Kotor koridor tu lah. <laughs> Dia ceret juga tapi ceret dekat dinding tu hmm. Makan sigi sigi Habis je Orang ni cakap Dia pun cakap Yelah Memang apa yang awak cakap tu Apa yang awak cakap awak sebut hadis da'if tu seolah-olah macam hadis tu tak boleh dipakai langsung macam tu kita jangan tengok hadis lah eh kita tengok itu adalah sunnah juga tergamak ke awak meninggalkan sunnah yang sunnah itu daripada perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. kalau betul awak cintakan Rasulullah terus dia Allahu Akbar La haula la quwwata illa billah. Ani orang yang mempunyai hati lagi masih lagi ada bahagian menerima kebaik, Selepas tu dia tinggalkan pahaman-pahaman dia Lepas tu dia masuk jalan hmm. ahli sunnah Wal jama'ah hmm. Sikit je orang India tu Dia tak payah bahas dalih ke apa je. Sikit je dia Su Dia bukakan pikiran orang tu Yelah Walaupun apa yang awak sebut tu Tentang hadis da'if ni tak kuat tu tak kuat Kalau dah nama hadis da'if tu Tak boleh amalkan langsung ke Boleh kan Awak tahu kan boleh bukan? Maknanya dia kira hadis juga. Cuma dari sudut kekuatan hadis tu tak sampai kepada martabat sahih, hasan apa semua. Tapi kita tak payah tengoklah penilaian hadis tu. Tengok saja. Itu sunnah juga kan? Awak sebagai orang alim nak tinggalkan sunnah ke? Nak tinggalkan Rasulullah hmm. ke? Oh. dia terus terjentik hati dia. Allahu Akbar. Kenapa tak terfikir sama ni? Ha. Ha, nampak? Terus bertawabat dia daripada jalan yang lama-lama tu. Balik semula kepada aliran Ahlu Sunnah. Wal jamaah. Kalau saya sebut nama dia, tuan-tuan mesti tahu punya. Pernah masuk penjara. Ada satu tafsir yang dibuat tu, tu tafsir dalam penjara dibuat. Lagi akan datang syarahnya. Kita tengok apa makan kita nanti saya beritahu hmm. Kemudian lagi katanya, maka antara adalah berjalan, Nabi jalan lagi dengan buruk. Eh, lagi 2 minit tuan-tuan. 2 minit ya. Eh? Sambungan esok kuliah 2. Sambungan esok kuliah 2. Kuliah 2, sambungan terakhirnya adalah sana di muara sana. Gitulah ceramah saya. Haa Maka antara adalah berjalan-jalan tiba-tiba disuruh oleh yang menyuruh pada pihak kanannya dengan katanya, Ya Muhammad unzurni, Ya Muhammad unzurni as'aluk. Wahai Muhammad, Wahai Muhammad, tengoklah kepada saya, aku nak bertanya ni. Ha, Nabi tengah berjalan tu. ini tu Lalu kata Nabi Muhammad, Ya Jibril, apa ni? Apa ni Wahai Jibril? Sabdanya Nabi SAW, apa ni Wahai Jibril? Kata Jibril, Inilah seru Yahudi. Adapun jika Tuhan hamba jawab akan dia. Hmm. Kalau Tuhan hamba jawab, maknanya kalau kamu jawab wahai Muhammad, nescaya banyak umat Tuhan hamba jadi Yahudi. Setara ni pun ikut Yahudi dah. Ha, nampak? Ha, sebab tu Yahudi ni, yakni Yahudi yang memang mus, jadi musuh agama, itu kena berjaga-jaga. Walan tarda angkal Yahudi wal, wal, walan tarda angkal Yahuda walan Nasara. Betul kan? Eh, walan tarda angkal Yahu ha, Yahudu. Walan tarda angkal Yahudu walan Nasara hatta tattabi'a millatahu. Tidak sekali-kali akan redha. Kita faham tu kan? Lan nabiyul lan lan dekat situ lan nafiyul abad. Tidak sekali-kali akan redha. Yahudi dan Nasrani itu pada diri kamu wahai orang Islam. Hatta sehingga tetapi amillah mengikut akan cara mereka. Ikut cara mereka bau. Oh, bagus bagus kamu bagus. Ha ni bau sikit. kita bebas. Pemikiran kita bebas. Pergaulan kita bebas. Tak payah teruk-teruk. Ha, ni, ha. Yang tu dia selera. Kalau yang betul-betul ikut agama Islam, dia tak suka. Kemudian dan antara berjalan pula tiba-tiba disuruh oleh yang menyeru sama macam tadi juga, pada pihak kiri pula tadi pada pihak kanan ni pada pihak kiri pula ya muhammad unzurni as'alak ya muhammad unzurni ya as'alak nabi tanya lagi sabdanya nabi sallallahu alaihi wasallam apa itu wahai jibril kata jibril itu adalah seruan nasrani kalau tuan hamba nyahut seruan tu nescaya ramai daripada umat tuan hamba yang akan ikut nasrani ha nah, setara ni pun macam ni dah hmm. kemudian dan Berjalan Nabi SAW Dan antara berjalan Nabi SAW Tiba-tiba dengan satu perempuan Hal keadaannya membuka, Membukakan dua lengannya Dan adalah atasnya Daripada tiap-tiap perhiasan Yang dijadikan Allah Ta'ala Maka menyeru ia dengan katanya Ya Muhammad, unzurni as'aluk Ya'ni hai Muhammad Nanti akan daku, aku, aku berkendak kepadanya Maka tiada berpaling Nabi SAW Kepadanya, Nabi tak irau kan? Sehinggalah Nabi bersabda kepada Sehinggalah Nabi SAW Maka sabdanya Apa perempuan ini Yajibin? Ini perempuan apa ni? Macam ni ni? Rupanya macam ni? Maka katanya inilah Seru dunia Adapun jika Tuan Hamba jawab Akan dia Saya banyak memilih oleh umat Tuan Hamba Akan dunia atas akhirat Berkat Rasulullah Kita ni macam ni lagi dalam ramai-ramai kita tengok buat maksiat ramai, ramai lagi juga ada nak buat kebaikan Maknanya satu stadium buat maksiat Satu stadium juga ada berselawat Ada lagi ha. Semua yang hajat bagai apa semua Walaupun dalam keadaan ramai kata fitnah fitnah, Dalam masa yang sama ada juga orang yang membawa kebenaran Golongan yang buat kebenaran tu dia tak akan lenyap itu memang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Golongan tu sentiasa ada sampai hari kiamat. Maka beruntunglah orang-orang yang... Berada di dalam golongan itu. Sebab tu akidah ni kena jaga. Supaya kita jangan terkeluar daripada golongan tu. Sikit lagi tuan-tuan eh. Kemudian... Berjalan Nabi SAW... Tiba-tiba terdapat satu orang tua. Duduk jauh daripada jalan. Menyeru dengan katanya. Jauh dari sudut. Dari satu sudut tu. Tahu sana. Sambil mengatakan... Halumu... Halumaya Muhammad... Halumaya Muhammad... Dia suruh Nabi Muhammad SAW Ajak kepada dia Hadir oleh muhaim Muhammad Hadir oleh muhaim Muhammad Maka berkata Jibril Berjalan Hai Muhammad Jalan terus Jalan terus Jangan dihiraukan ceruan tu ha. Maka Nabi pun tanya Siapa Hai Jibril Maka katanya Inilah dia Aduh Allah Siapa dia Iblis hmm. Dia panggil Muhammad Kita tak kenal Iblis Nabi Muhammad kenal Iblis Kemudian lagi maka berjalan tiba-tiba terdapat satu perempuan yang tua di tepi jalan maka berkata dia ya Muhammad unzurni ni asalak nampak perjalanan dia tu ada jumpa macam-macam perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu jumpa macam-macam. Sebab tu kalau kita mimpi tu pun mimpi macam-macam tapi Nabi Muhammad ni bukan mimpi memang nampak sungguh. Ha kalau kita pun mimpi kan macam macam-macam macam, -macam seolah-olah kita berada di tempat tu padahal tidak. Ha padahal kita ni masih lagi dekat sini ni kan. Ha Tapi tu pun kadang, -kadang dah bahagia. Katalah kita bermimpi kita dapat duit RM1,000. Bahagia tak rasa? Rupa-rupanya mimpi Habis kebahagiaan tu <laughs> ha. Maka berjalan-jalan tiba-tiba berdapat Satu perempuan tadi tu Kemudian tanya Nabi Muhammad SAW ha. Siapa dia tu? Sambil dia berkata Hai Muhammad nanti oleh mu akan Aku berkendak bertanya ni Kata Jibril Inilah umur dunia Masa tu umur dunia tu dah macam tu Maknanya gambaran orang perempuan itu... Perempuan tua itu... Menggambarkan dunia itu... Dah, na a, habis. dah nak... Habis. Dah nak sampai masa dah. Maknanya dah tua lah. Tiada tinggal lagi... Melainkan selama umur perempuan yang tua ini dua Ha, katanya. Sampailah. Nabi berjalan lagi hingga sampai kepada Madinah Baitul Muqaddis. Maka masuk Nabi SAW pada pintu kanan. Hingga sampai kepada masjid. Ha, masuk pintu kanan. Sebab tu kalau kita pergi masjid... Masjid Baitul Muqaddis, Bait Masjid apa tu? Baitul Muqaddis. Masjidil Aqsa. Itu kalau dapat pergi boleh mengamalkan sunnah-sunnah yang dibuat oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa Isra' dan Mi'raj. Maq, Sebab itulah tempat tu sangat mulia, berebut-rebut. Selain daripada orang silam pun berbu-bu nak tempat tu. Hmm, nak dikuburkan dekat situ apa semua. Maka turun ia daripada buruk, maka mengambil Jibril akan buruk. Menuntun akan dia hingga sampai kepada sahrak Satu batu yang terhampar Bawa buruk tu kat situ Maka cucukkan dia dengan tangannya Yang ni malaikat Malaikat Jibril Maka tebuk batu itu Dan ditambatnya akan buruk itu Macam unta jugalah ha, Tapi buruk itu satu binatang yang khusus Yang dijadikan oleh Allah Bawa kekasihnya dalam peristiwa Israq Maka masuk Nabi SAW dan Jibril ke dalam masjid daripada pintu yang cenderung matahari dan bulan. Maknanya daripada arah matahari terbit. Daripada arah matahari ter terbit. Nah, masuk daripada pintu situ. Boleh pergi Masjidil Al-Asra tengok mana daripada arah matahari terbit. Ada berani? Nah. Hmm. Apalah kita berani yang boikot-boikot dululah. Ya kan? Boikot-boikot dulu. Itu pun boikot dah tak apa-apa nak boikot tu. Dia boikot. Tapi telefon grab Bawa ke rumah Tuan-tuan <laughs> hmm, punya boycott tu Kalau tak banyak pun Sedikit sebanyak pun Merugikan musuh agama juga tu Rugi <laughs> tau Sampai masuk es, Masuk berita esro awal ni Orang marahkan kan kepada Israel <laughs> Sebab Israel Habis perniagaan oh, Dia cakap macam tu Ini eh, berita lah Saya dengar ni ya, berita tu Hmm tapi yang penting ni hati kita ni boikot daripada perangai Yahudi. Eh. Daripada perangai musuh-musuh Islam, hati kita ni penting. Ha. Hmm. Barulah kita dapat menguasai, barulah kita dapat menyelamatkan umat is umat Islam. Ni hati ada masalah ni problem kita. Maka semayang ia dan Jibril dua rakaat tahiyat masjid. Maka tak kala selesai keduanya tiada ada berhenti melainkan sedikit hingga dilihatnya akan manusia yang amat banyak penuh satu masjid. Masjid tu penuh. Ha, macam hari Jumaat, semangat Jumaat jugalah. Ha, maka mengenal Nabi SAW akan segala Nabi dan lainnya. Nabi yang kenal. Nabi kenal. Nabi kenal. Nabi-Nabi Rasul-Rasul kenal. Ini kelebihan Rasulullah SAW. Tapi belum tentu semuanya mengenal Nabi SAW. Faham? Ha, macam kitalah. Walaupun kita ni dah popular ke apa kan. Contohlah. Entah usap viral. Semua orang kenal entah. Entah sendiri belum tentu kenal semua orang. Kadang-kadang ha, serba salah. Ingat senang ke jadi orang popular? Duduk kat RNR. Tak boleh Duduk kat sana Tak boleh Habis awal datang Orang oh, datang ini Ustaz ni ke? Oh, ini, oh, oh saya oh, ustaz, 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 nak makan pun susah. Pasu bodyguard eh. Eh bagi ustaz makan dulu. Ah sudahlah sombong tentang tentang bila. Ah. Ingat senang ke? Ah, eh ah, elok jadi ustaz kampung kita ni kita nya. Ustaz mana tu? Ustaz adalah nah, ustaz kampung. Kampung pagi jauh melaut. Hm, tak kenal. <laughs> jadi orang tak ganggu. Ya kan? Makanlah kat mana-mana. Pergi pasal lambak pun orang tak menyapa lah. Ha, uh, pergi pasal lambak. Paling kenal pun ketua-ketua kampung je. Yang lain pun kenal. Kan senang. Nak beli goblok apa semua. Senang. Tu goblok. Cool block tu lah. Hmm. Sikit lagi. Ha, sikit lagi tuan-tuan. Ha, uh, hari ni oleh kanik istimewa. Surah Merah. Panjang sikit lah. Maka mengambil Jibril. Sikit lagi nak, nak habis lah ni. Maka mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam akan segala nabi dan lainnya antara yang berdiri dan rukuk dan sujud. Kemudian maka yang maka maka bang Jibril, Jibril azan. Siapa yang azan jadi muazin, lehernya tinggi di hari kiamat. Itu lehernya tinggi di hari kiamat diseru masuk syurga. Ni rupanya masuk syurga. Ha tu, untung jadi muaz muazin yang main-main. Ha. Dan lagi untung orang yang nama Ahmad Muhammad. Nama Ahmad dan Muhammad. Ini alaitu nafsilan udkhilan nara manismuhu Ahmadun wala Muhammadun. Aku, aku bersumpah dengan zatku yang maha mulia, yang maha tinggi. Aku tak akan masukkan ke dalam neraka mana-mana orang yang namanya Ahmad dan Muhammad. Muhammad. Itu keistimewaan nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang yang bernama dengan Ahmad dan Muhammad. Ramai orang Melayu insya-Allah masuk ke dalam syurga. Sebab dulu kalau tak ada nama Muhammad depan tak sah Kadang-kadang pergi kat jabatan pendaftaran Nama anak siapa? Yang dulu-dulu dulu kan datang bawa Nama anak Nizam Okay Nah Eh macam tahu-tahu je -tahu nak letak Muhammad Dia sebut Nizam dia Tapi orang tu dah letak Muhammad Nizam Memang orang Melayu nak letak Muhammad Nizam Sampai kat tempat pendaftaran tu lupa pula nak letak Muhammad Tapi dah tahu dah Melayu Muhammad Nizam Kan dulu kebanyakan Muhammad Yang Muhammad biasa M-O-S-D -H, h m a n tu Muhammad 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 sekarang je siapa nama <San> sia syu sia syu panjang tak rupa nama Ahmad Muhammad dah tak ada lagi dah macam-macam isya -macam sia khosi biji biji putih uskaman ndela ama kanon <San> kha main panjang lagi nama ha <San> dah <San> hai uh -uh. main nak main nama-nama pinik-pinik ni tak nah, namakanlah nama anak kau tu laki eh nah, namakan dia suyuti Hei! Suyuti apa suyuti? Tak famous lah Suyuti Ya Allah Itu kan nama Imam Jalaluddin As-Suyuti Gelaran As-Suyuti tu Tempat tu As-Suyuti Kalau sebut Suyuti kan ah, Maknanya ulama' soleh Wali kan gitu kan Hmm Tak adalah Nak ke nama Suyuti-Suyuti lagi Tak ada Esok kalau dipakji seru Ya Ahmad Nanti orang yang nama Ahmad Lehernya tinggi Disangkanya dia yang dipanggil Oleh kerana dah tinggi lehernya seolah-olah menyangka dia lah Ahmad tu berkat Rasulullah semua sekali masuk dalam syur syurga okay. itu nama Ahmad Muhammad Muhammad nama anak saya dapat seorang Ahmad letak situ Muhammad pun dapat seorang Alhamdulillah ha. cuma kalau belajar syama'il lah eh, ni faedah eh sikit lagi tuan-tuan faedah kalau anak kita nama Ahmad Muhammad kalau kita marah dia biar marah perangai dia tu Jangan dimarah batang tubuh dia sebagai nama Muhammad dan Ahmad. Itu adab. Ha. Jangan. Ataupun guna nama lain. Wei, hamba Allah. Degil ni. Dia tak boleh. Eh, Muhammad degil. salah. Kita ni kadang tersalah -ter -ter juga cakap. Dah terbiasa Ahmad. Tapi tak boleh macam tu. Kalau di Maghribi. Kalau nama Ahmad Muhammad. Nama Muhammad Ahmad tu di diletakkan depan. Sidi, sidi. Menghormati nama Ahmad Muhammad. Tuan kami, tuan kami. Ha, ya, Sidi Muhammad. Ya Sidi Ahmad. Seru. Yang baik-baik boleh guna nama Ahmad Muhammad. Yang tak baik tak boleh guna nama Ahmad Muhammad. Fatimah apa semua. Guna perkataan baik-baik untuk kata perkataan tak baik. Jangan. Fatimah kau jahat betul. Itu tak ada adab. Itu kalau orang mengaji lebih sikit lah adab. Dengan nama-nama ahli syur. Syurga. Hmm. Okey saya nak ambilkan bawah ni. Kemudian. Maka mengambil Jibril dengan tangannya Nabi SAW. Ha. Jibril dah hazan, dah qawmat. Maka didahulukan dia pada mihrab. Macam ni mihrab ni. Maka sembahyang ia dengan segala manusia itu dua rakaat. Tu uh, Masjid Nabawi. Eh Masjid Al masjidil aqsa Kata Ka'bul Ahbar maka tatkala bang Jibril maka turun beberapa malaikat dari langit dan berhimpun pula sekalian anbiya dan mursalin kerana sembahyang mereka itu di belakang nabi-nabi alaih di belakang nabi sallallahu alaihi wasallam maka kata kala berpaling yakni selesai daripada memberi salam maka kata jibril baginya adakah tuan hamba tahu siapa yang sembahyang di belakang tuan hamba ini maka sabdanya tiada maka katanya iaitu arwah segala nabi dan mursalin yang diwahyukan Allah taala kemudian maka memuji mereka itu akan tuhan mereka itu dengan beberapa pujian yang elok lagi akan datang cerita dia wallahu alam jadi mudah-mudahan dengan berkat Peristiwa Isra' dan Mi'raj ini Kita mengambil sama-sama Usaha dalam memelihara semayang lima waktu Dan memperbanyakkan Terima kasih kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selaku sahibul Isra' dan Mi'raj dengan memperbanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingatlah tuan-tuan dan puan-puan, perkara yang pertama yang akan ditanya esok di hari kiamat tak lain dan tak bukan semayang. Semayang lepas yang lain jalan. Semayang tak lepas problem kita. Sebab tu apa-apa semayang. Jangan sampai kita abaikan semayang. Tak tahu cara semayang, belajar semayang. Tak tahu semayang ketika musafir, wajib belajar. Jangan ngikok-ngikok gitu je. Kan dituntut kita belajar. Ilmu fardu ain. Faham? sama-sama kita belajar insya Allah Memelihara semayang. Biarlah kita mati dalam keadaan sebagai orang yang menunaikan sembah. Semayang, memelihara semayang. Dan khusyuk dalam semayang. Dengan kemuliaan baginda Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih لما أولك القاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى لحق قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم